Baik, kita mulakan surah Saba mulai ayat 37. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wama dan tiada amwalukum harta-harta kamu wala dan tidak auladukum anak-anak kamu billati dengan yang tuqarribukum ia mendekatkan akan kamu indana di sisi kami zulfa satu pendekatan illa melainkan man orang yang amana telah beriman ia telah beriman ia wa amila dan telah mengerjakan ia soliha akan amal soleh faulaika maka orang-orang itu lahum bagi mereka jaza'u balasan ad-di'fi yang berganda bima dengan sebab apa yang amilu telah mengerjakan mereka wahum dan mereka fil ghurufati pada mahligai-mahligai aminun orang-orang yang aman sentosa. Ayat 38. Wallazina dan orang-orang yang yas'auna mereka berusaha fi ayatina pada ayat-ayat kami mu'ajizina orang-orang yang melemahkan ulaika orang-orang itu fil azab dalam azab muhdharun orang-orang yang dihadirkan. Biasa mas mula ya. Ayat 37 daripada surah Saba.
Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dan tiada harta-harta kamu dan tidak anak-anak kamu dengan yang ia menghampirkan akan kamu di sisi kami satu kehampiran. Ya. Maksudnya harta dan anak-anak itu sebenarnya tidak dapat menghampirkan seseorang itu di sisi Allah. Bukan kerana harta dan anak itu yang dibanggakan boleh mendekatkan kamu kepada Allah Ta'ala. Tapi Allah katakan, illa man amana wa amila salihah, melainkan orang yang telah beriman ia dan telah mengerjakan ia akan amal soleh. Maknanya, orang yang beriman dan beramal soleh, itulah yang akan dapat mendekatkan kamu besok di sisi Allah. Harta yang dizakatkan akan dapat membuahkan di sisi Allah besok. Anak-anak yang soleh maka akan dapat mendekatkan ia kepada kamu. Faulaika lahum jazaa'u dhi'fi, maka orang-orang itu bagi mereka jazaa'u balasan yang berganda. Bima amilu, dengan sebab apa yang telah mengerjakan mereka. Wahum fil ghurufati aminun, dan mereka dalam mahligai-mahligai orang-orang yang aman sentosa. Jadi inilah balasan kepada mereka yang beriman dan beramal soleh. Allah akan letakkan di mahligai atau tempat yang tinggi, yang mana mereka akan aman sentosa di sana, yaitu di syurga. Wallazina yas'auna, dan orang-orang yang mereka berusaha fi ayatina, pada ayat-ayat kami, mu'ajizina, orang-orang yang melemahkan. Apa maksudnya? Orang-orang yang melemahkan ayat-ayat Allah. Mereka mendustakan ayat Allah. Mereka membakar Al-Quran dan sebagainya. Tujuannya untuk melemahkan ayat-ayat Allah. Ingat, ulaika fil azabi muhdarun. Orang-orang itu dalam azab, orang-orang yang dihadirkan, mana akan dimasukkan dalam azab. Sekarang ini ayat 39 surah Sabah, ayat 39. Qul, katakanlah oleh engkau, inna, sesungguhnya, Rabbi, Tuhanku, ya besutu, ia melapangkan, ar-rizqa, akan rezeki, liman, bagi orang yang yasha'u, ia kendaki, min, daripada ibadihi, hamba-hambanya, wa yaqdiru, dan ia menyempitkan, lahu, baginya, wama, dan apa jua, anfaqtum, telah kamu belanjakan, min syai'in, daripada sesuatu, wahuwa, maka ia yukhlifuhu, ia gantikan akannya, wahuwa, dan dia khairu, sebaik-baik, ar-razikin,
yang memberi rezeki. Semak semula. Kul, katakanlah oleh engkau, Inna Rabbi yabsutur rizqa liman yasha. Sesungguhnya Tuhanku, ia melapangkan akan rezeki bagi orang yang ia kendaki min ibadi, daripada hamba-hambanya. Wa yaqdiru lahu, dan ia sempitkan baginya. Ini Nabi suruh mengatakan kepada mereka bahawa Allah bersifat melapangkan rezeki dan juga bersifat menyempitkan rezeki kepada hamba-hambanya yang dikehendaki. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuhu. Dan apa jua telah kamu belanjakan daripada sesuatu, maka ia gantikan akannya. Jadi kita kena yakin dengan ayat ini. Apa jua yang kita infakkan, yang kita belanjakan, ya Allah akan ganti. Ya, satu gantian yang tidak disangka-sangka oleh kita. Ya, itu kepastian yang Allah janjikan. Setiap yang kita infakkan, yang kita sedekahkan, ya Allah akan gantikan ya dengan yang lain, ya, yang lebih baik. Itulah janji Allah Ta'ala. Allah akan ganti dia. Ya, sebab itu terkadang ya bila kita bersifat bakhil, ya, ia tidak akan dapat satu gantian daripada Allah Ta'ala. Bahkan perbuatannya adalah perbuatan yang tercela. Ibarat, ya, contoh yang senang. Ya. Kalau satu botol air, ya, kita isi penuh. Ya. Kalau kita nak tuang lagi, ya boleh ke? Dah penuh, tak tuang air lagi? Ya sudah tentu tak boleh. Jadi bagaimana kita nak mengisi semula? Kita kurangkan dia. Ya. Bila kita kurangkan dia, baru boleh diisi. Macam itulah perumpamaan. Ya. Kalau kita infakkan tadi, Allah akan gantikan lagi. Ya, begitulah seterusnya. Ya. Seperti contoh yang disebut tadi. Wa huwa khairur razikin, dan dia yaitu Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Ya. Kalau kita yakin dengan ayat ini, ya, inilah janji Allah Ta'ala. Ya. Jadi setiap kita sedekahkan, kita infakkan, ya, akan diganti oleh Allah Ta'ala dengan ya, dengan rezeki yang kita tidak sangka-sangka. Terkadang ya, rezeki itu bukan berupa duit, karena rezeki itu bukan berupa harta, tetapi ya, rezeki itu digantikan dengan kesehatan diri kita, diberikan kesehatan kepada diri kita, diberikan keselamatan kepada keluarga kita. Jadi kita tak nampak, jangan kita pandang rezeki itu ya hanya gantian berupa ya wang ringgit ataupun harta. Ya. Terkadang ya kita tidak sangka ya dengan kita berinfak tadi ya kesehatan kita makin baik, makin bagus. Ya. Kita tak tahu. Ya. Jadi itulah kelebihan-kelebihan rezeki yang Allah luaskan ya kepada hamba-Nya, yang kebanyakan mereka dia bersifat bakhil, ya, tidak mengerti hal ayat ini. Baik, sama lagi ayat 40. Kalau boleh ayat 39 ni, sebab ayat ni makna Allah gantikan tu, ya, atau tandakanlah. Kalau kita nak cari dalilnya, bolehlah buka surah Sabah, ya, ayat 39. Itu terang-terang yang Allah katakan Allah akan ganti, ya. Baik, ayat yang ke-40, wa yaumah, dan pada hari. Yahsyuruhum, ia kumpulkan akan mereka. Jami'an, semuanya. Summa, kemudian. Yaqulu, ia berfirman. Lil malaikati, kepada malaikat-malaikat.
Ahaulai, adakah orang-orang ini iyakum akan kamu, kanu adalah mereka, ya'budun mereka sembah. Ayat 41. Qalu telah berkata mereka, Subhanaka, maha sucilah engkau. Anta, engkaulah. Waliyuna, pelindung kami. Min, daripada. Dunihim, selain mereka. Bal, bahkan. Kanu adalah mereka. Ya'buduna, mereka sembah. Salam. Ya, alhamdulillah dah boleh masuk. Ayat 41 41. Aksaruhum, kebanyakan mereka, bihim, dengan mereka. Ya'buduna, mereka sembah. Al-jinna, akan jin. Aksaruhum, kebanyakan mereka, bihim, dengan mereka, mu'minun, orang-orang yang beriman. Baik, saya mak semula ayat 40 ayat 40. Wa yauma yahsyuruhum jami'ah, dan pada hari ia kumpulkan akan mereka semuanya. Orang-orang musyrikin akan dikumpulkan. Ia summa yakul, kemudian ia berfirman, lil malaikati, kepada malaikat-malaikat, ahaula iyyakum kanu ya'budun, adakah orang-orang ini akan kamu adalah mereka sembah. Jadi Allah akan dakwa orang-orang yang mempersekutukan Allah, yang mana mereka menyembah malaikat. Jadi Allah kata, adakah orang-orang ini yang menyembah kamu? Menyembah malaikat maksudnya. Sebab di antara manusia ni ada yang menyembah malaikat, minta kepada malaikat. Macam orang kita kadang kalau pergi laut, kita kena minta izin dengan Nabi Khidir. Nabi Khidir penjaga laut. Kemudian siapa Nabi penjaga hutan? Kalau masuk hutan, panggil Nabi itu sebagai penjaga hutan. Jadi setiap alam ni nabi-nabi yang jaga. Dia seru Nabi itu. Kadang dia seru malaikat. Dia minta kepada malaikat. Di antara manusia ini ada yang minta kepada malaikat. Jadi malaikat besok ditanya, adakah mereka ni semua sembah kamu? Apa jawab malaikat? Qalu, telah berkata mereka, Subhanaka, maha sucilah engkau, anta waliyuna, engkau adalah pelindung kami, min dunihim, daripada selain mereka. Malaikat kata tak ada lain. Engkaulah pelindung kami. Maha suci engkau. Mereka tak sembah kami. Bal kanu ya'budunal jinnah. Bahkan adalah mereka sembah akan jin. Jadi tersebut dalam Quran. Dia sangka dia sembah malaikat. Sebenarnya dia sembah tu jin. Dia sangka dia sembah
dia sembah atau ibadati wali-wali. Ya. Sebenarnya wali-wali itu tak tahu apa pun, dia dah mati. Yang datang siapa? Jin. Jin yang datang. Jin telah menipu manusia. Ya. Ini manusia banyak kena tipu dengan jin. Yang diingat yang datang wali. Yang bersuara wali. Sebenarnya yang datang yang bersuara itu bukan wali. Yang bersuara itu adalah jin. Ya. Diingatkan yang bersuara yang datang itu nabi-nabi. Ya. Nabi-nabi tak datang. Dia dah wafat. Yang datang ialah jin. Ya. Aksaruhum bihim mu'minun. Kebanyakan mereka dengan jin. Kebanyakan mereka yang menyembah bihim dengan jin. Mu'minun, orang yang beriman. Iman ni mana percaya. Oh, dia pun percaya. Ya. Kata Nabi Khidir datang. Ya. Nabi Sulaiman datang. Ya. Nabi Muhammad pun datang. Ya. Dia pun percayalah. Ya. Sebenarnya yang datang siapa? Jin. Dia percaya. Ya. Jadi di sinilah ya penerangan jelas dalam Quran supaya kita jangan tertipu. Ya. Yang sudah mati itu dia tidak dapat berhubung dengan kita. Ya, kalau dia datang dengan kita, itu bukan dia. Itu adalah jin yang datang dan menipu kita. Kalau seandainya berhala itu boleh bersuara, berhala itu boleh menempelak orang yang mengganggu berhala itu bukan berhala yang menempelak. Yang menempelak jin yang menunggu berhala itu atau penunggu berhala itu. Ya, sebab berhala itu dah dipuja, dah disembah oleh manusia. Jadi bila dikasari, berhala tu yang jaga jin. Jinlah yang sepak orang tu. Ya. Jadi kena ingat. Ya. Berhala itu tidak ada kuasa apa-apa. Tapi kerana dah disembah, penunggunya pun datang, iaitu jin. Ya. Tu. Ya. Sebenarnya datang adalah jin. Itu percayalah manusia. Ya, kononnya berhala ni ada kuasa. Macam tu. Dia kena tipu. Baik, sama lagi ya, ayat yang selanjutnya ayat 42. Fal yauma. Maka pada hari ini. La yamliku, tidak ia miliki. Ba'dukum, oleh sebahagian kamu. Li ba'din, bagi sebahagian. Naf'a, memberi manfaat. Wala, dan tidak dapat. Darra, memberi bahaya. Wa naqulu, dan kami katakan. Lillazina, kepada orang-orang yang zalamu, telah zalim mereka. Zuku, rasakanlah olehmu. Rasakanlah olehmu azaba, akan azab. An-nar, neraka. Allati, yang kuntum, adalah kamu. Biha, dengannya. Tukazibun, kamu dustakan.
Baik, saya semula. Fal yauma, maka pada hari ini, la yamliku, tidak ia miliki, ba'dukum, oleh sebahagian kamu, li ba'din, bagi sebahagian, naf'a, memberi manfaat, wala darra, dan tidak dapat memberi bahaya. Maknanya, baik yang menyembah ataupun yang disembah, pada hari kiamat nanti, ya, mereka tidak dapat nak memberi manfaat. Manfaat ni maknanya tak dapat nak memberi pertolongan ataupun nak menolak bahaya yang datang kepadanya, iaitu neraka. Ya, mereka tak dapat nak lari daripada neraka dan tidak ada siapa yang dapat bagi pertolongan, baik yang menyembah ataupun yang disembah. Ya. Kalau yang disembah tu jin, ya, yang kafir, samalah. Kalau yang disembah itu, ya, manusia yang kufur pun sama juga. Baik yang menyembah yang disembah, dua-dua sudah, ya, syirik atau mempersekutukan Allah. Jadi keduanya tidak dapat membantu, tolong menolong. Wa naqulu, dan kami berkata atau kami berfirman, lillazina zalamu, kepada orang yang telah zalim mereka yang kufur ini, zuqu azaban nar, rasakanlah olehmu akan azab neraka, allati kuntum biha tukadzibun, yang adalah kamu dengannya kamu dustakan. Ya. Rasakanlah azab yang dulunya kamu tak percaya, kamu dustakan adanya azab ini. Ya, kamu rasa bila mati habis, tak ada masalah. Sekarang ya rasakanlah. Ya. Baik, sambung ayat seterusnya, ayat 43. Wa iza, dan apabila tutla, ia dibacakan, alaihim, atas mereka, ayatuna, akan ayat-ayat kami, bayinat, yang terang. Qalu, telah berkata mereka, mahaza, tiada ini, illa, melainkan, ifkun, dusta. Tiada ini, okey, tiada ini, illa, melainkan, ifkun, dusta. Lari ke? Sorry. Illa yang bawah tu illa ifkun. Ini saya ingat illa ifkun. Tersilap. Illa rajulun, betul. Melainkan, ya, seorang lelaki. Yuridu, ia berkendak, bahawa, yasuddakum, ia menghalangi akan kamu, amma, dari apa yang, kana, adalah ia, ya'budu, ia sembah, aba'ukum, oleh bapa-bapa kamu. Qalu, dan telah berkata mereka, mahaza, tiada ini, illa, melainkan, ifkun, dusta, muftara,
yang diada-adakan. Waqala, dan telah berkata ia, allazina kafaru, oleh orang-orang yang telah kafir mereka, lil haq, kepada kebenaran, lama manakala ja'ahum, telah datang ia kepada mereka. In haza, tiada ini, illa, melainkan, sihrun mubin, sihir yang terang. Baik, ayat 43 saya mak semula. Wa iza tutla alaihim, dan apabila ia dibacakan ke atas mereka ayatuna bayyinat, akan ayat-ayat kami yang terang. Bila dibacakan ayat Allah dengan bahasa yang jelas daripada lisan Nabi, ya, qalu, telah berkata mereka, ma haza ila rajulun, tiada ini melainkan seorang lelaki. Seorang lelaki yang dimaksudkan ialah Muhammad Nabi SAW. Yuridu an yasuddakum, bahawa ia menghalang, ia berkendak bahawa ia menghalang akan kamu, amma kana ya'budu aba'ukum, dari apa yang adalah ia sembah oleh bapa-bapa kamu. Bila dibacakan ayat Quran kepada mereka oleh Nabi, mereka tuduh apa? Mereka kata, ini tidak lain seorang lelaki yang nakkan supaya mereka menghalangi kamu daripada sembahan bapa-bapa kamu. Maknanya, ya, tuduhan mereka kononnya kedatangan Nabi ni nak menghalangi perbuatan-perbuatan mereka dia daripada menyembah berhala, semana yang telah disembah oleh moyang-moyang mereka. Mereka tuduh macam tu. Waqalu, dan telah berkata mereka, ma haza ila ifkun muttar. Ya, dan telah berkata mereka, ya, orang musyrikin Mekah kata apa? Tiada ini melainkan, ya, dusta yang diada-adakan. Kononnya Nabi ni mereka-reka Quran ini. Ya. Wa qala allazina kafaru lam lil haqqi lamma ja'ahum, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka kepada kebenaran, iaitu Al-Quran ini, lamma ja'ahum, manakala telah datang ia kepada mereka. Ya. Kebenaran itu ialah Al-Quran. Bila datang kepada mereka, mereka katakan, in haza ila sihrum mubin, tiada ini melainkan sihir yang terang. Dituduh katanya Quran yang dibaca Nabi ini adalah sihir. Jangan percaya. Ya. Macam itulah, ya, kata-kata mereka, tuduhan mereka terhadap Nabi, terhadap Al-Quran. Ya. Ingat, ya, apa ni, mudah kerja Rasul ni, ya, berat, ya, semua tak suka kepada Rasul, ya. Melainkan, ya, dengan pertolongan Allah. Baik, ya, kita teruskan dengan pelajaran selanjutnya, pelajaran sorof. Sampai tamrin berapa ya sorof kita? Sorof kita sampai tamrin berapa? Ingat tak? 18 dah buat ke belum? Yang dibagi semua kena buat. Ya, biasa yang belum baca yang last kali. 19. 19 ya? 19 lah.
Tasriful misal 19. Okey. Okey, sekarang ni ya, tasriful misal ya, iaitu bab paula ya. Bukan pahala, paula. Paula yaf'ulu bab dia. Jadi, ya kita terus tamrin perkataan wahuba. Ya, makna takut. Wahuba mudhari'nya yauhubu. Yauhubu. Masdarnya wuhubatan. Wuhu ya, bukan wuju ya. Wuhubatan. Amar dia uhub. Nahi la tauhub. Isim fa'il ya wahibun. Isim maf'ul mauhubun. Makan. Mauhibun. Zaman. Alat. Habun. Madi majhul. Wuhiba mudhari' majhul. Yuhabu. Okey, nombor 2 itu makna takut. Nombor 2 makna rendah. Wasura mudhari'nya yausuru. Terbalik. Yausuru. Masdarnya wasarotan. Kan. Wasarotan. Amar dia usur. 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 Sur ya, uf'ul. Usur. Nahi la tausur. Isim fa'il wasirun. Isim maf'ul mausurun. Makan mausirun. Zaman mausirun. Alat misarun. Madi majhul usira mudhari' majhul yusaru. Okey, nombor 4 ya. Nombor 3 wasuqa. Dengan mana takut. Ya, saya takutlah teguh. Ya. Mana teguh. Wasuqa mudhari'nya yausuku. Masdarnya wasakotan. Amar usuk. Nahi la tausuk. Isim fa'il wasikun. Isim maf'ul mausukun. Makan mausikun. Zaman mausikun. Alat misakun. Madi majhul usika mudhari' majhul yusaku. Okey, nombor 4 dengan makna berat. Wahuma. Ya, berat. Wahuma mudhari'nya yauhumu. Masdarnya wahomatan. Amar uhub. Nahi uhum ya. Nahi la tauhum. Isim fa'il wahimun. Bukan panjang wahimun. Isim ho. Wahimun. Okey, isim maf'ul mauhumun. Makan. Mauhimun. Zaman. Mauhimun. Alat mihomun. Madi majhul wuhima mudhari' majhul yuhamu. Okey, nombor 5 perkataan wahusya dengan makna kotor. Wahusya mudhari'nya yauhusyu. Masdarnya ya, wakhosyatan. Amar
Khus nahi. La tau khus isim fa'il. Wakhisun isim maf'ul. Mauhusun makan. Mauhisun zaman. Mauhisun alat. Mikhosun madi majhul. Wohisha mudhari majhul. Yukhoshu, ya. Yang akhir yaitu wajuzah, ya. Wajuzah mudhari'nya yaujuzu. Yaujuzu. Masdarnya wajazatan, maknanya ringkas, ya. Amar ujuz. Nahi la taujuz isim fa'il. Wajizun isim maf'ul. Maujuzun makan. Maujizun zaman. Maujizun alat. Mijazun madi majhul. Ujiza mudhari majhul. Yujazu. Baik, satu untuk makna, ya, mengikut wazan. Mana berat? Nombor 4 berat. Kalau madi telah berat, ya. Kalau mudhari ia berat. Masdar keberatan. Amar engkau. Nahi beratlah oleh engkau. Nahi jangan engkau berat. Jangan engkau berat saja tak apa. Isim fa'il yang berat. Isim maf'ul yang diberatkan. Makan tempat berat. Zaman masa berat. Alat telah pula alat. Alat. Itulah. Tengok telah pula. Alat berat. Madi majhul telah diberatkan ia. Mudhari majhul. Ya, alhamdulillah, mumtaz. Mana sehat? Ya. Tengok masdarnya. Tengok nanti Datin tengok dia punya masdarnya dekat apa? Dekat di punya kamus tu. Sama tak? Wahomatan. Kalau sama, bolehlah. Tapi kalau tak sama, lain lah. Macam tu. Dia kadang masdarnya lain. Ya. Okey. Jadi untuk akan datang 20 dengan 21. 20 ni tak payah nak buat, hanya ambil tahu saja sebab wazan 20 ni tak dapat nak dicari. Susah nak ada nak dapat. Yang 20 wazan ajwab ni susah nak dapat. Jadi kita ambil 21 tasrif nakis. Yang ada untuk latihan ialah 21. Tamrin 21. Tamrin untuk 20 itu ambil tahu sahaja, ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama, insyaallah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna bima nasina wa alimna min ma jahilna warzuqna tilawata ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wala quwwata illa billah.
Kejap, anak apa? Dia punya komputer ni tengah